Pernah tak anda keliru antara daging kambing, lamb dan mutton? Dalam istilah Melayu, kedua-duanya bermaksud kambing. Walaupun kedua-duanya mempunyai maksud yang sama, tapi mempunyai perbezaan yang amat ketara. Lamb. Lamb adalah istilah yang digunakan bagi anak kambing biri-biri yang berusia kurang daripada 1 tahun. Biasanya disembelih ketika berusia di antara 4 hingga 12 bulan. Daging ini menjadi sangat lembut dan tersangat kurang lemak. Mempunyai warna yang lebih cerah bermula dari merah jambu kepada merah pucat. Mutton. Mutton adalah istilah yang diberikan kepada kambing biri-biri dewasa yang berusia 1 tahun dan ke atas. Kebiasaannya disembelih pada usia antara 2 hingga 3 tahun. Mempunyai warna merah yang pekat dan gelap, teksturnya lebih kenyal dan mengandungi lemak lebih tinggi berbanding lamb.